Hi guys, welcome back to my kitchen. So kali ni aku nak tunjukkan korang macam mana buat apam coklat yang gebu-gebas lagi sedap ni. So sebelum tu korang jangan lupa like dan subscribe. Okey, mula-mula sekali korang perlukan telur, susu pekat, baking soda, baking powder, koko powder, gula dan juga tepung gandum. Mula-mula sekali korang letakkan 3/4 cawan gula. Selepas tu korang dah boleh letak dah 2 biji telur. Telur ni aku gunakan Gred B. Kacaukan gula dan telur sehingga sebati. Jangan sampai kembang, jangan sampai sebati, elok macam ni je. Lepas tu korang boleh masukkan setengah cawan susu pekat. Kalau suka lagi manis boleh tambah lagi sikit, okey? Selepas itu korang letakkan 1 cawan minyak jagung. Minyak jagung ni boleh juga digantikan dengan butter, tapi butter tu korang kena cairkan dulu. Dan sukatannya masih juga 1 cawan. Dan korang stiffkan dulu korang punya dry ingredient macam tepung gandum, koko powder, baking soda, baking powder dan sedikit garam. Selepas itu korang boleh masukkan dry ingredient dalam wet ingredient yang kita buat tadi tu. Korang kena buat sedikit demi sedikit, okey? Dan akhir sekali aku letakkan 1 cawan air dan korang kacaukan dia sampailah rata. Dan korang akan dapat tekstur macam ni untuk apam coklat kita. Lepas tu korang jangan lupa letakkan minyak dekat bekas acuan supaya tak melekat nanti. And apam kita pun dah ready untuk dikukus. Pastikan pengukus korang telah dipanaskan terlebih dahulu. Lepas tu korang jangan lupa cover penutup pengukus ni dengan mana-mana towel supaya nanti air tu tak adalah terjatuh dekat kita punya apam. Tak cantik nanti. Dan korang boleh kukus selama 10-15 minit. Inilah hasil apam coklat yang telah kita kukus sebentar tadi. Nampak tak gebu-gebas? Lepas tu manis je, just nice je. Korang perlu cuba tau. Siap!